Hai, saya Wafi dan anda sedang menyaksikan Jom Tanya. Parut? Apa tu parut? Jom kita tanya orang berkenaan dengan parut. Tak tahulah. Sebab kita tak pernah pun tahu pasal yang parut-parut ni hilang macam mana. Ya, tak tahu. Oh, tak pernah tahu? Tak pernah tahu pun. Ya, sakit kan kalau hilangkan parut kan, sebab dia kan kat lekat dengan kulit. Okey, jom kita tanya terapis pula. Hai, saya Iman. Hai, saya Tasha. Kita orang terapis daripada tim Syah Alam. Hari ini kita nak explain mengenai pasal parut. Macam mana parut terjadi. Dia actually, kita ada parut ni, mungkin before tu kita pernah ada jerawat. Betul. And then bila sebabkan kita ada jerawat tu, dia dah membengkak, dia akan bagi kesan kat kulit kita. Bila dia bagi kesan kat kulit kita, so kulit kita ni dia akan jadi keradangan, inflammation lah. Dia akan jadi merah and then pos kita dia akan membengkak. Bila membengkak, kita punya jerawat tu dia akan pecah. And then bila pecah, dia akan jadi kesan parut hitam, parut berlekuk, boleh jadi pahis. Semua orang boleh jadi macam palut kiroid. Macam parut jerawat tu bukan dekat muka je, dekat badan pun ada. So kita jangan expect macam parut tu ada dekat muka je. Bila customer datang, kita boleh buat parut yang ada dekat body, parut dekat tangan yang kiroid yang kita boleh inject tu pun boleh jadi parut dekat kaki. Betul. Sebabnya dekat kaki ni jadi sebab apa parut dia orang tu? Sebab dia gatal kan, macam allergic ke, eczema ke, nanti dia orang garu-garu, bila jadi kering apa semua dia akan jadi parut lah. Ada yang besar, ada yang kecil-kecil. Ada yang parut kena apa minyak panas satu kaki. Betul. Banyak sangat parut kat sini. So parut residen. Macam apa? Stretch mark pun kita boleh kata sebagai parut jugalah. Bila perempuan dah bersalin, dia akan jadi stretch mark dekat bahagian perut. Tu salah satu juga macam parut dekat body lah. Sebab kita kat sini bukan buat kat muka je, kat body pun kita boleh rawat. Dan treatment tu macam mana, Man? Sakit tak? So far tak sakit pun. Kita tanya customer pun kat sini, kita akan tanya dia dululah. Macam kita tag sekali, kita akan tanya dia, sakit tak? Diorang memang akan cakap tak sakit lah. Okey, itu saja untuk minggu ni. Okey, jangan lupa untuk like, share, subscribe. Tekan butang lonceng. Tekan butang lonceng.